Itu paling besar. Yeah, niat nak buat kan, walaupun RM1 kita dah tolong happy. Cukup isi nak. Jangan ada niat nak tolong itu. Dia sedekah ni saya cakap kan. Sedekah ni boleh buat kita kaya, tapi jangan sedekah untuk jadi kaya. Alright, buat kerana Allah lah. Mana pun kan. Ha, niat tu kan. Kalau niat sedekah kau kaya salah. Jangan begitu. So sedekah ni pula bukan tunggu kita bagi duit kat orang itu kita sedekah. Kadang-kadang kita beli RM1 kan, kata bang ni 70 sen. Mana nak bagi? Itu kadang-kadang itu Allah terima lagi besar sebab kita betul-betul ikhlas. Ha, kan? Bukan kita tunggu cari duit RM100 lah bagi dia, RM50 lah bagi dia. Ha, tu dia jadi lain sebab kita berkira. Sebab tu kita pernah dengar macam kalau kata nak ambil tu jangan tangan kanan kiri nampak macam itulah, lebih kurang siapa tak ingat ayat tu. So, maksudnya jauh lagi mata, tangan pun tak perlu tahu kita ambil berapa. Ha, macam gitu. So kadang-kadang kita halalkan lah. Itu lagi besar. Dan advice saya, nasihat saya. Ini saya pernah, orang pernah nasihat saya benda ni kan. Setiap kali sedekah, niat. Niat, ya Allah pemudahkan rezekiku, ya Allah sihatkan tubuh badanku, ya Allah jadikan aku orang yang cerdik, ya Allah jadikan aku memanfaat kepada keluarga, kepada orang sekeliling aku, ya Allah tenangkan hati musuh-musuhku, minta semua dengan Allah. So Allah sudah semenadah tangan untuk doa-doa kita. So kalau kata nak jadi orang berjaya, mana sedekah tu perlu ada, dan lepas sedekah tu yang ni halalkan, lepas tu niat terus, niat nak jadi apa, insyaAllah Allah bantu. Wallahualam. Cikgu jangan serius sangat muka cikgu. Takut tengok muka cikgu serius. Bukan, saya bila dengar pengisian jadi memang muka saya menjadi. InsyaAllah. Ha, muka dia, macam tu bila, pengisian? Ha, kalau saya gelak, nanti lain orang tafsir dia tu. So muka, nampaklah muka tengah download. Muka download. Betul. Okay. Loading kan. Ilmu masuk. Saya belajar bila kita dengar orang cakap tu, saya belajar untuk tengok mulut dia. Belajar ilmu lah. Bila kita tengok mulut dia, ilmu tu senang masuk. Oh, betul. Betul. InsyaAllah. Dulu so, orang cakap macam belajar nak fokus kan? Kena fokus dalam kelas. Saya tak faham macam mana nak fokus dalam kelas, kena berdiri ke, kena buat macam mana? So yang saya perasan nak fokus dalam kelas tu kena tengok apa yang cikgu tu tengah cakap. Tengok mulut dia lah. So kalau cikgu tu tengah bercakap, dia tengok ke papan hitam tu macam mana? Kanak-kanak hari ni lah. Takkan nak pergi dia tu, cikgu. Kita tunggu. Tunggu dia pusing. Bahaya juga kalau dia bercakap dengan dinding lama-lama. Betul. So, okay, kalau boleh share last one. Kita nak tahu sharing daripada Wapak MK dengan Design. Apakah pengalaman dekat sekolah dulu yang tak boleh dilupakan? Pengalaman dekat sekolah dulu yang tak boleh dilupakan apa? Ada lah. Ke tengah download lagi. Abang download. Okey. Saya ikut ikutkan banyak-banyaklah. Saya pernah accident zaman sekolah dulu. Saya memang suka bawa motor laju lah. Saya rempit teruk kalau tengok paru-paru saya lagi lah kan. Saya memang kelakar kat sekolah. Saya tak nakal lah. Tapi saya suka menghiburkan orang. Kadang-kadang cikgu tak ada, saya pun tengok. Cikgu tak ada. Saya pun macam, okey murid-murid, hari ni saya cikgu anda. Saya tiba-tiba saja cikgu. So, kenapa suara dia tiba-tiba jadi macam tu? Sebab suara cikgu tu macam tu. Dia pakai C-sharp minor. So, C-sharp minor? Saya macam, okey, aku jadi cikgu ni. So, dia suka lah kan. Suara ni saya jadi saya. Kadang-kadang sebab saya sekolah Cina. Sekolah Cina? Congwa Wisin, Kuala Terengganu. Sekolah Kebangsaan Johor Bahru, Terengganu. Saya sekolah Cina. So, Cina pun suka dengan saya. So, once saya accident, tak ada orang buat kelakar kat sekolah. Satu kelas saya minta permission cikgu nak datang ke rumah saya. So, untuk menghilangkan bosan dia orang lah. Dia orang pun kuat ajar juga. Dalam masa tu suruh saya buat kelakar, tak ada payment. Saya geram juga kadang-kadang. Tak pula. Satu kelas. Waktu tu tak ada payment lah lagi kan. Yalah, tak ada payment lah. Tapi ini saya nak cerita sekejap ya. Ini sekejap lagi saya sambung cerita ni. So dia orang bawa saya, dia orang janji ibu saya, dia cakap, ibu tak apa, kita orang jaga Zizan. Saya dengan kakinya gabak, dengan itu, dengan ini. So saya kata macam, sampai macam tu sekali. So saya rasa lah terkesan bila saya tak ada dekat sekolah. So kehidupan saya memang dekat sekolah, memang like everyday, almost everyday saya buat kelakar itu. Sampai ada hari apa ni, hari yang macam, macam apa je, hari apa yang kita berhibur kat sekolah. Hari kelakar. Bukan hari kelakar cikgu. Pernahkah ada hari kelakar? Tahu sekolah. Saya bukan sekolah tu. Saya tak sekolah dia tu. Tahu lah takkan sekolah Cina nak buat hari kelakar. Cikgu ni kenapa? Ya Allah. Betul. Hari kelakar. Kau. Cikgu jangan macam. So dia macam event lah kat sekolah kan. Yang ada berkhemah. Hari guru. Hari kantin. Hari kantin selalu dia buat. Berkhemah cikgu. Hari kantin makan. Hari apa? Hari keluarga. Mana ada hari keluarga sekolah? Mana ada student dah kahwin? Itulah. Okay, tak ada. So tak kisahlah. So hari itu. So
bukan hari sukan lah. Dia berkemah-kemah pasal ujung tu dia ada buat persembahan, kumpulan ni. Bazar so, masa malam-malam. Ah, lebih kurang macam itulah. So, malam persembahan tu sampai Cina-Cina lain. Hari kantin, saya rasa. Hari kantin. Okay, betul. hari kantin lah. So, hari kantin. So, saya di-invite oleh kelas lain, grup lain supaya saya buat performance untuk diorang pula. So, alhamdulillah antara kumpulan-kumpulan yang saya perform ni berjaya. Saya macam, okay. So, saya nak cerita kesinambungan. Persembahan apa tu? Ada yang menari, ada yang macam teater, so semua saya join. Mula karakter saya kat sini, lepas tu masuk ni saya kena menari. Saya kena jadi robot, jadi macam tu kan. Saya buat semua. So sedar-sedar macam, oh impress lah. Zizan ni macam, dah sentiment benda. Famous lah tu. Dia tak famous je, dia famous. Dia ada famous. So dia famous je, dia tak famous. So, lepas habis sekolah ni, saya cerita kat cikgu sikit kan, setambah sikit. Lepas habis sekolah ni, saya belajar culinary art. So lepas habis culinary art, saya tak boleh nak belak. Saya pun pindah duduk KL kejap, saya seorang. Saya kerja KL gitu, gini-gini. Saya tengok kehidupan KL, ada gig, ada itu, ada ni kan. Tengok tu fat, tengok tu, tengok ni. Macam-macam, oh, dah tak ada duit, saya balik KL. Saya balik Terengganu balik. Lebih kurang setahun saya duduk KL. Setahun ke setahun lebih kan. So, saya balik, saya join teater. So, masa saya join teater ni, saya tidak pernah terfikir pasal payment. Saya just join sebab saya minat, saya suka. Dan dalam teater tu, saya temui kehidupan. Saya belajar bagaimana nak buat lighting, saya belajar bagaimana nak jadi host, saya belajar macam mana nak nyanyi, saya belajar macam mana nak mari, saya bertukar itu, ini semua benda. So malam-malam teater saya boleh buat semua apa saya nak buat kan. So bila persembahan teater saya buat lebih kurang setahun, dan lepas tu saya start belajar pewaja tadi, dan saya masuk Raja Lawak. Dan bila saya masuk Raja Lawak tu, saya rasa mudah untuk saya bekerja di dalam industri yang saya join sekarang ni. Saya nak berlakon senang, saya nak nyanyi pun mudah, saya nak perform on stage pun senang. Sebenarnya sebab saya dah belajar teater ni. Dan masa sekolah memang saya begitu. Maknanya, apa yang saya cuba cakap kat sini, Allah kalau dia nak bagi kita ilmu, dia tak tunggu kita masuk universiti. Alright? So dia dah create kita punya kehidupan apa. So saya cakap dengan Wapak tadi. So awak nak buat benda tu, awak tengok awak kesesuaian diri awak tu apa sebelum ni. Awak jadi apa sebelum ni. Alright? So kalau kehidupan awak dengan kerja awak mesti kena ada chemistry punya. Kalau awak buat kerja sekadar macam, oh ini payment mahal ni, tapi aku tak minat dulu nak buat kerja ni, awak depress sepanjang kerja awak tu. Awak akan cakap, aku tak suka kerja ni semua benda, tapi payment mahal. Sebab saya pernah melalui drama yang saya tak minat. Saya tak tahu duit tu bagaimana. Saya duit masuk ke tak, sebab saya tak ikhlas kerja. Alright? Betul? That's the thing. Wallahualam, that's all. Betul. Buat benda yang kita minat tu yang penting. Tapi bukanlah nak tunggu. Tapi saya kena betulkan statement ni sebab ramai student dalam ni. Jangan tunggu kita minat. Kita minat menyanyi and then tak nak lah belajar SPM apa semua dah tak nak. Nak terus pergi nyanyi. Dia ada step dia jugalah kan. Yalah. Sebab apa yang saya cuba cakap ni, saya cuba cakap dengan mak bapak dia orang juga. Jangan sebab kita suka anak kita jadi doktor, tapi bila anak kita jadi doktor, dia kata macam, this is not my job, this is not my career. Tapi anak-anak pun kena ambil restu ibu bapa juga nak jadi orang macam mana. Alright, so kena discuss. Ayah saya tak minat lah jadi macam ni. Ayah saya tak suka lah benda macam ni. So kau suka apa suka ni. So discuss dengan ayah. Ayah suruh kau buat ni sebab gini. Jangan sampai ayah suruh kau kerja jadi kontraktor ni sebab mega holding ni ayah nak serahkan dekat kau. Sedangkan dia tak minat. Dia suka jadi, aku bagai mimpi kan. MK, right? So dia rasa fun apa dia buat sebab dia minat. Right? Sebab tu untuk saya, sebab tu K-Click boleh pergi jauh. Dia orang buat sebab dia minat, dia orang buat dengan talent dia orang. Bukan dia orang buat sebab dia orang belajar jadi gitu. Itu macam darah dia orang. Rap semua benda saya pun cakap, ui. Sebab bahasa-bahasa dia gunakan tu semua by heart. So once benda by heart ni means your talent. Talent ni benda anugerah daripada Allah. Anugerah yang macam kita tak boleh nak train orang jadi macam itu. Right? Kita tak boleh nak train orang jadi Michael Jackson. Right? Orang tu boleh buat macam Michael Jackson buat, tapi dia tak ada soul Michael Jackson. Kita tak boleh buat MK satu lagi. Right? Memang ada MK. Dia ada MK4, MK3. Itu golf. Itu kereta. Itu lain. Ni orang. Tak sama. Alright, tak sama. Macam Zizan pun dia tak boleh keluar Zizan version lain. Okay. Donnarumma pemain bola tu apa hal? Donnarumma pun. Itu apa hal? Kenapa jadi Zizan nombor 2 apa hal? Itu apa hal? Tapi nama dia tak sama, muka dia bila. Yalah, tak apa hal, tiba-tiba Zizan congrats selamatkan gol semalam. Saya kata apa hal? Aduh. Tapi dia lain sikit lah kan. Dia tak sama, dia still tak sama macam Zizan. Yang berpengetahuan, bila bercakap, penuh dengan nilai. Tak ada cikgu, dengar. Malu saya cikgu. Saya suka topi cikgu, Adidas. Yeah. Saya pun suka topi Zizan, ZR. ZR. Zamri Rahyu. Zamri? Tak ada ZR, Zizan Razak lah. Takkan Najib Razak. So MK? Najib Razak. MK punya pengalaman yang tak dapat dilupakan dekat sekolah. Pengalaman banyak je kot, terlampau banyak. MK dulu nakal betul. Satu je lah pilih. Nakal. Paling nakal lah.
Kami pasang kereta dekat luar gate, kereta kawan. Kami pasang kereta awal-awal, kami nak escape ni. Kami nak escape. Okay, nak on the way pergi perimpunan. Perimpunan tu ke Dewan. Lepas gate. Jadi limpas tu lintas je ke? Lintas, sorry. Cross. Lintas. Dia kena lintas gate ni. Kami dapat kereta awal-awal dah. Ada 3 orang time tu. Saya 7 sama ada 1 lagi orang kawan. Jadi lepas tu dah nak on the way pergi perimpunan ni, kami pecut lari keluar gate, masuk kereta. Lepas tu cikgu disiplin keluar tahan depan. Ini cerita betul, boleh tanya cikgu disiplin sekolah saya. Nak pergi mana tu? Lepas tu, kami nak lari dari sekolah escape. Kenapa? Gimana lepas tu, insiden dah driver tu, kawan kami tu, hampir nak langgar cikgu disiplin tu. Dan dia tak naik kereta lah. Cikgu disiplin tu kejar. Cikgu disiplin tu berdiri depan kereta. Dia datang dia keluar depan kereta, kawan acar nak langgar dah. Jadi tu nak langgar, tengok psycho nak langgar. Gara-gara nak lari, nak kantoi dan masuk kereta. Tapi terpaksa nak lari kan. Nak langgar, mesti lari. Besok 3-3 kena panggil pergi bilik disiplin. Satu orang yang kena gantung. Oh, kenapa satu orang je? Yang dua ni dia hampir tekan betul je. Tiga orang dalam kereta ni tekan driver kan. Saya dia dapat tekan. Dia sama-sama. Intake gelap. Betul. So, budak tu teruk lah kena? Gantung je lah. Oh, gantung je lah. Gantung sekolah. So, hari ni baru cikgu tu tahulah. Cikgu tu ada tak? Ke dah cikgu tu dah tahu? Rasanya dah tahu lah mungkin. Ke hari ni baru dia tahu? Tapi dia tak tahu apa boleh buat lah. Ya, Bah. Minta maaf saja, Bah, sama dia. Kalau dia tengok live. Itu je? Macam-macam. Sebab dia orang tak bawa Zizan. Dia orang tak bawa. Dia orang duduk kereta. Dia orang macam elak. Langgar. Kita boleh tahu cikgu. Kami akan saya cikgu. Tapi saya terpegun sebab saya dah habis cerita. Saya terpegun dengan cerita Abang Zizan tadi. Panjang tapi message full lengkap. Aduh. Dari zaman sekolah. Anda bukan ambil hati. Tapi apa yang saya faham dari cerita tu, kita mesti lalui semua fasa-fasa yang kita hadap sekarang. Which is dari sekolah tadi. Dia dari sekolah tadi dah ada teater. Dia tak tahu nasib ke depan tadi tiba-tiba kena hiburan macam ni. Dia telah disiapkan awal dari sekolah. Yalah, itu